Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Clan. Saya ada satu soalan yang hendak ditanyakan kepada Menteri Pengangkutan Anthony Loke Siu Fu. Sekarang kita dah ada pun MyGPJ dengan MySikap bertujuan untuk menguruskan segala perkara berhubung dengan pengangkutan darat dekat negara kita ini termasuklah memperbarui lesen kendaraan motor, memperbarui memandu dan macam-macam lagi termasuklah membayar saman. Jadi apa perlunya untuk melantik syarikat swasta pihak ketiga untuk menjalankan operasi untuk aplikasi itu, tambahan pula syarikat itu memang bermasalah dari segi kewangan. Ai, lain macam betul korang ni kan? Ini kes nak tolong member ke apa? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum kita nak pergi lebih lanjut, saya nak tanyakan kepada anda. Berapa ramai kah antara kita semua yang memang menggunakan aplikasi MyJPJ ke ataupun MySikap untuk urusan kenderaan motor kita sehari-hari? Saya adalah antara pengguna bagi GPJ bertujuan untuk memperbahuli mandu dan kemudiannya untuk membayar saman dan pelbagai perkara lagilah dan so far memang tidak pernah berlaku masalah yang besar pun dalam aplikasi aplikasi itu okey dia berjalan je cantik je cuma biasalah kalau aplikasi kerajaan macam tu kadang-kadang adalah downtime dia itu standard tuan-tuan dan puan-puan sedangkan YouTube pun berbesar gila ni pun kadang-kadang boleh down ini kan pula aplikasi Majapeljadak tetapi all and all, memang tak pernah pun ada masalah yang besar dan saya kira benda ini adalah antara perkara yang tak perlu diperbaiki lagi pun sebenarnya. Dah cantik berjalan dah, dah okey. Dan oleh kerana itulah, bila Kementerian Pengangkutan Semalam mengumumkan anak syarikat Ramsel Group Berhad, iaitu Ridergate Senang Berhad, mengambil alih urusan untuk aplikasi MyGPJ ini, membuat satu aplikasi nama dia Ridergate bertujuan untuk membolehkan pengguna membayar lesen kenderaan motor untuk memperbaharui lesen untuk bayar saman dan sebagainya menggantikan MyGP juga juga MySikap benda ini mendatangkan kepelikan sebenarnya tuan-tuan dan sekalian satu benda yang saya kira sangat-sangat redundant tetapi tiba-tiba sahaja diumumkan oleh Kementerian Pengangkutan tapi itulah Rider Gate macam dah dengar nama syarikat ni kan mana datang je eh oh ya yeah. Pada 18 Januari 2025, Antin Lok sendiri telah turun merasmikan aplikasi Ridergate keluaran syarikat yang sama di mana pada ketika itu aplikasi ini ialah aplikasi untuk facilitate jual beli motosikal terpakai tetapi aplikasi itu tak laku lah kan memang tak berjaya pun kalau sebab orang lagi ramai pergi ke mudah, pergi ke cari, pergi ke mana-mana je lah kan tapi itulah nak kabarnya, dulu Anthony pernah turun padang merasmikan aplikasi Ridergate ini bertujuan untuk facilitate penjualan motosikal beli terpakai. Tapi itulah dia. Nampaknya sekarang ini, mereka dah menekat setapak lagi iaitu dijadikan sebagai vendor bagi aplikasi Ridergate bertujuan untuk facilitate kita nak bayar saman, kita nak perbaharui lesen cukai mandu ke apa-apa ke contoh kan? Lesen mandu ke cukai kena motor ke, kena renew everything, kena melalui aplikasi Ridergate ini. Tuan-tuan dan puan sekalian. Sekaligus membangkitkan satu persoalan. Apa jadi dengan aplikasi MyGPJ dengan MySikap yang sedia ada? Adakah boleh digunakan lagi ataupun sudah redundant akan ditambahkan perkhidmatan so that kita semua wajib melalui aplikasi dari Gini pula? Yang ini kita nak tahu tuan-tuan dan puan sekalian. Dan oleh kerana itu, terdapat satu kebimbangan serius sebenarnya. Iaitulah bila data peribadi kita diberikan ataupun diambil oleh syarikat pihak ketiga ini. So, apa jaminannya data peribadi kita ini selamat tanpa disalahgunakan oleh syarikat pihak ketiga yang kita rasa tidak mempunyai track record yang bagus dalam bab-bab berkaitan dengan uh, pengurusan aplikasi ini? Sebab apa macam saya sebutkan tadi, aplikasi Redigate dulu itu pun memang bermasalah, memang tak menjadi dan sebagainya. Tapi ada satu benda yang saya rasa anda perlu tahu. Syarikat RiderGate ini sejak ditubuhkan pada tahun 2023 memang merupakan syarikat yang bermasalah dari segi kewangan tuan-tuan dan puan sekalian. Sebagai contoh eh sebagai bukti di sini, pada tahun kewangan berakhir 23 Mei 2024, mereka mencatatkan kosong revenue ataupun kosong pendapatan manakala rugi selepas cukai mereka ialah RM88,096 dan pada tahun kewangan berakhir 2025 pada 29 Mei, mereka mencatatkan kosong revenue juga. Dan kerugian selepas cukai mereka ialah RM283,722. Dan sekadar untuk konteks kita tuan-tuan sekalian, aset mereka iaitu aset redigit ini bernilai lebih kurang RM25,544,838. Manakala liability mereka ialah lebih kurang RM25,896,656. Bermaksud aset tolak liabiliti mereka sebenarnya defisit 351818. Jadi persoalan timbul. Banyak persoalan lah, sebenarnya. Nombor satunya, kenapa nak lantik syarikat swasta pihak ketiga untuk menjalankan urusan berkenaan dengan JPJ? Macam nak perbaharui lesen kenderaan motor, and then lesen memandu, and then baca ke jalan sebagainya, kenapa mesti serahkan kepada syarikat pihak ketiga sedangkan aplikasi-aplikasi selama ini by JPJ masih berfungsi dengan baik? Apatah lagi selepas ini difahamkan Redigate akan mendapat komisen Setiap kali orang bayar cukai Apa orang renew lesen mandu Ataupun renew road tax sebagainya Mereka akan dapat komisen Kalau kita bayar saman pun sebagai contohnya kan Redigate juga akan mendapat komisen Jadi adakah ini merupakan satu taktik Daripada Kementerian Pengangkutan Untuk membantu syarikat kawan-kawan Yang ini kena tanya tahu Bukan tuduhan Satu pertanyaan Itu yang pertama Yang keduanya of course soalan saya tadi apa jadi dengan MyGPG selepas ini? Apa jadi dengan MySikap? Apakah kedua-dua aplikasi ini masih lagi boleh digunakan ataupun akan dibatalkan begitu saja? Dan memandangkan selama ini kerajaan telah menghabiskan boleh katakan jutaan ringgit untuk membina aplikasi-aplikasi itu, adakah ianya akan burn begitu saja duit rakyat? Nombor tiganya, bagaimana dengan keselamatan data peribadi kita yang selepas ini akan diserahkan kepada pihak ketiga seperti Gate? Apa jaminan yang data peribadi kita ini tidak disalahgunakan? Apatah lagi sekarang ini, everything is digitalized. So, apa jaminan yang data peribadi kita, maklumat peribadi kita, kerana motor kita sebagainya tidak disalahgunakan oleh syarikat redegate ini? Sejauh mana keselamatannya terjamin? Dan yang paling penting sekali tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kenapa serahkan projek ini ataupun tender ini kepada syarikat yang bermasalah dari segi kewangan? Macam saya sebutkan tadi, syarikat ini bermasalah dari segi kewangan. Mereka tidak ada keuntungan. Mereka hanya rugi-rugi dan terus rugi. Serta mereka ini syarikat yang defisit. So, kenapa bagi projek yang sebesar ini kepada syarikat yang memang ada masalah kewangan. Dan yang paling utama sekali tuan tuan dan sekalian, soalan ini saya rasa perlu ditanyakan. Let's lah kalau betul kerajaan memang buka tender untuk syarikat pihak ketiga nak handle berkenaan dengan urusan-urusan aplikasi bagi nak bayar saman dan sebagainya kan. Adakah tender sedemikian dibuka secara terbuka? Adakah Radigit ini mendapat projek ini secara tender terbuka ataupun tender terhad ataupun direct nego? Sebab kita tak pernah dengar pun yang kementerian pengangkutan berura-ura untuk membuat satu aplikasi swasta bagi handle urusan JPJ selepas ini. Tak nampak pun. Tak tahu lah kalau saya terpaksa pandang. Tapi macam tak ada kedengaran langsung sebelum ini tuan-tuan dan -tuan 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 -tuan. Jadi nak tanya juga. Macam mana Redgate boleh dapat projek sebesar ini tiba-tiba saja diumumkan oleh Menteri Pengangkutan. Orang yang sama yang telah merasmikan aplikasi Redgate untuk jual beli motosikal terpakai tak berapa lama dahulu. Lebih kurang awal tahun ini saja tuan-tuan dan sekalian. Jadi saya rasa persoalan-persoalan itu wajar dan wajib dijawab oleh anti Lok sebab benda ini melibatkan hak rakyat, melibatkan kepentingan awam, melibatkan duit rakyat kalau ikutkan. Dan of course nak tahu juga berapa banyak redigit dibayar untuk bangunkan aplikasi ini ataupun at least nak tukar aplikasi ini daripada jual beli motosikal pakai yang tak laku tu kepada urusan JPJ dan sebagainya. Nak tahu juga berapa banyak kerajaan bayar kat dia. Dan apatah lagi, Anthony Loh ini memang kita tahu merupakan menteri pengangkutan yang paling bermasalah. Bayangkan, macam-macam benda yang bangang terjadi di bawah dia. Dengan bumbung KLIA bocornya, dengan erotin asid jahannam banding senang guna, dengan baru-baru ini pengumuman LRT3 pun sangkut dan macam-macam lagi lah. Dan yang terkini, perkara seperti ini. Jadi saya rasa Anthony Loh kena jawab betul-betul benda ini. Jangan lepas tangan macam tu je. Sebab macam saya katakan tadi, ini melibatkan duit rakyat ini melibatkan data peribadi dan of course secara asasnya ini memang redundant. Kita dah ada aplikasi-aplikasi yang berjalan dengan baik seluruh ini untuk urusan JPJ. Kenapa hendak diserahkan kepada pihak ketiga? Adakah ada udang di sebalik mi? Yang ini saya rasa memang antideluk wajib jawab dan tak boleh nak elak. Tapi saya rasa lah kan mungkin jawapan antideluk ialah ini. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Berani kena benar takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.